Kattilu dulla enkulo. Amma. Ha. Ye mari are meenu neet varna. Ha poi. Panastere pui no mente. Mare va pulle. Poi. Eh, nai butterelli baba. Dada banda. Aula itu untuk guru pelajaran canda. Emma chat turun deh. Emma. Ini chat turun. Al bandi. Kas koran dia tuh nujum malu tuh. Yoi. Aula itu di itu pagi untuk guru pelajar. Yelah, Edmund, Yelah. Nalal jauh kulu ga, aku lu nalal bidar tu jeer ge. Bilkul le, anpo. Swastik tu le, memulu. Hey, uswar aja. Swastik. Parshok tu. Durga Parameshwari, Ishwari. Aulu Durga Parameshwari. Sri Sri Durga Parameshwari. Get shock on the garden to let the boat must do you. Hey, water. Kule dayi teh tu sok mal tu jero, sok atau niket sana. Nama itu, wana sedar apa pina, anda wana sitte jige, deh sok padukunu gana, sok, wana s.
ಮನಸ್ಸು ಏಲರೇ ಕೂಲು ಬಂತೇನೆ ಗೊತ್ತಿದ್ದು. ಸರಿ, ಏನ ಮಗನ ಪತ್ತೊಂದು ಏನು ಹೆಂಚ ಉಂಟನೆ ಹೆಂಕೆ ಗೊತ್ತಿಜ್ಜಿ ಕೂತದಾದಪ್ಪ ನಾನು. ಎಂದಿನ ಇತ್ತ ಕಮ್ಮಿಯ ಕಡ್ದು ಬಿಜಿ ಬಿಜಿ ಎಂತ ಮುಂದೆ.